على حضرة النبي سيدنا محمد وآله وأصحابه الكرام الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Ta'ala, selamat kita berjumpa pada petang ni dalam sesi kuliah kita, yang mana sepatutnya adalah kuliah ni untuk orang-orang Singapura. Sebulan sekali saya ke Singapura buka kitab, tetapi tak dapat ke sana, jadi kita baca menerusi internet. Mudah-mudahan orang jauh orang dekat saling doa-mendoa senantiasa tak putus. Dan semogalah walaupun kita berjauhan, tetapi hati kita senantiasa dijalin oleh Allah Ta'ala, merasa tetap mesra antara satu sama lain. Walaupun kita tidak berpandangan, tetapi hati kita masih tetap sama, saling dalam kenangan. Ya, Alhamdulillah, kita berada petang Jumaat lepas asar, hari yang baik, waktu yang baik, disebut sebagai waktu Fatimiyah, waktu saat Siti Fatimah. Siti Fatimah mengatakan, menurut ayahku inilah waktunya, iaitu lepas asar hari Jumaat, waktu kabul doa. Jadi lepas asar Siti Fatimah dah duduk terus baca doa sampai menjelang maghrib, dengan melakukan amal-amal dan ibadat. Ya, begitulah kita harapkan, kerana pada hari Jumaat ada satu detik yang kabul doa. Berbagai-bagai riwayat mengenai detik ini yang diperpegangi oleh Siti Fatimah ialah bila lepas asar hari Jumaat. Ya, sambung kita, apa yang patut dibuat terhadap orang yang sedang nazak. Nazak ni apa? Cabut nyawa. Proses cabut nyawa. Ya, proses cabut nyawa ni apa, orang sedang mengalami nazak, ketika tu dia sedang mengalami sakaratul maut. Nazak ketika nyawanya mula nak dicabut, dianya sedang merasai prosesnya, itu namanya nazak. Orang yang mengalami itu namanya sakaratul maut, mabuknya maut. Mabuknya maut, huru-hara kematian dia sedang rasa. Maka kita yang pandang, kita bantu saudara-saudara kita dengan apa-apa yang kita boleh bantu, kita bantu. Ya, mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan keringanan dan kemudahannya. Sebab kita pandang orang mati ni macam senang. Kita pandang orang mati macam senang, menghembuskan nafas terakhir. Sekali hembus nafas terakhir saja kita bilang mudah perginya. Tapi setiap orang yang menghadapi waktu nazak ini mengalaminya dengan berbeza-beza keadaan. Ada yang mengalaminya, seorang sudah meninggal dunia, sahabat bertanya, macam mana kau mengalami kematianmu? Aku mengalami cabut nyawa tu, proses cabut nyawa tu selama 6 bulan roh aku tak keluar daripada badan. Tapi orang tengok dia matinya sekejap. Orang tengok matinya sekejap, tapi dia rasa 6 bulan roh aku tak keluar daripada badan. Tarik, lawan balik, tarik balik, bayangkan kalau kita cabut gigi 6 bulan duduk atas dentis punya kursi cabut gigi, macam mana sakitnya. Ni nyawa punya sakit, ya. Maka kita bantu mereka apa yang patut. Kita bantu mereka apa yang patut, ya. Adalah sunat dimiringkan orang yang nazak itu ke kanannya menghadapi kiblat. Jadi baring hadap kiblat, sebagaimana macam orang yang di dalam kuburnya, begitulah. Kepala, kalau sana kiblat, kepala sini, kaki sini, miring kanan, hadap kiblat, ya, menghadap kiblat, ya. Apabila putus saja nafasnya, iaitu meninggal dunia, hendaklah kedua belah matanya ditutupkan, kerana pemandangannya akan menoleh ke arah mana nyawa itu pergi. Sesuai dengan sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, innal basara yatba'ur ruh. Sungguhnya pandangan itu akan mengikut ke arah mana roh itu keluar. Jadi pandangan mata dia akan tengok di mana rohnya keluar, dia tengok sampai rohnya dah habis keluar, dah tak boleh masuk lagi lah, dah tak boleh tutup lagi. Lepas tu setiap orang yang mati matanya buka tengok, bukan pasal dia rindukan anaknya ke, masih kempunan sesuatu ke. Memang rohnya tu, orang tengah dah koma berapa bulan sekalipun, dah atas katil, mata dah kejam rapat, tapi nak akhir hayatnya dia akan buka matanya beliak, sebeliak-beliaknya nampak malaikat Israel dan nampak rohnya keluar. Dia nampak rohnya keluar sampai dah habis, matanya dah tak tutup lagi. Maka kita tutupkan matanya. Kita tutupkan matanya begini, kita tutupkan matanya. Berapa lama kita nak tutupkan? Ini kalau orang meninggal depan mata kita lah, masih fresh lagi. Kita tutupkan matanya hanya berapa minit saja, 2-3 minit, paling lama pun 4-5 minit. Kita tutupkan, kita buka, matanya dah dapat, sudahlah. Tapi kalau orang dah meninggal lama, dah
dah lepas 2-3 jam baru kita tahu, kejut-kejut dah tak bangun, mata dah buka gitu aja. Dia dah mula dah kaku kan. Tu kita kena lama sikit lah. Kena lama sikit dalam 5 minit ke gitu. Kita lepas nanti dia buka balik. Taruh balik, pegang balik mata mak kita. Pegang balik mata bapak kita sampai rapat. Betul, sampai rapat. Yang ada orang, sementara dia nak rapatkan gitu, dia nak kerja, nak salinkan baju, nak kena bikin apa semua, dia taruh duit 50 sen. Taruh duit 50 sen, taruh. Ini duit 50 sen taruh, boleh lah, tak menjadi apa. Tapi sebetulnya tak payah taruh pun boleh, kau pegang aja pun sudah cukup. Tapi yang ada orang taruh duit 50 sen. Sampai dah mayat tu dah disisihkan, namanya rahab mayat. Ini proses namanya rahab mayat. Sampai dah tutup semua, orang datang buka duit 50 sen dia belum keluarkan lagi. Orang buka tengok terperanjat ada duit 50 sen dekat sini. Allah. Macam kan orang yang ada buat facial taruh timun kan kat mata dia. Ini taruh duit 50 sen. Terperanjat orang tengok. Janganlah, tak senonoh. Ini segala ini kita lakukan ini semua dalam tutup ya. Dalam tutup. Jadi kalau ada orang-orang datang, kadang-kadang ada kematian, nanti dah orang tengok keliling saudara-saudara, mara-mara jiran semua tengok. Boleh. Tetapi kalau kita tengah sedang nak sandingkan mayat, nak bersihkan dia, nak merahabkan dia, namanya rahab mayat, maka kita minta semua orang keluar dulu. Minta maaf, khususnya yang bukan mahram. Siapa orang perempuan yang meninggal, makcik-makcik sebelah tak boleh. Keluarga saja. Ni orang nak salin baju, kita nak bersihkan najis, dia ada aib, dia ada apa semua tu. Orang tak boleh duduk keliling. Dan kita pun jangan kepo duduk, nak tengok, nak bantu-bantu pun jangan. Kita keluar. Kadang-kadang keluarga nak cakap dengan kita tak sedap. Kita konon-konon kita rajin, konon-konon kita tahu hukum. Tak boleh saya bantu. Tak boleh. Apa pula orang nak mandi, awak nak bantu? Pandai tak pandai ahli keluarganya. Kecuali dia minta tolong kita, bang, boleh tolong bang? Apa yang patut kami buat? Okey. Kalau bilang nak abang ajarkan aja boleh. Abang hadir samalah umpamanya. Kita hadir sama. Kadang-kadang abang ajarkan, kita buat. Itu lebih baik lagi. Jadi kita pun tak tengok aib. Yang ada orang cari can tau. Nak assist, tetapi tak boleh tu. Aib mayat tu tak boleh ya. Baik. Kemudian tutupkan matanya ya, Jadi kalau Nabi mengatakan semua mata memandang roh pada rohnya keluar, kecuali orang yang mati dalam tidur. Jadi kalau tengok orang meninggal, kita kejut-kejut, bangun pak, bangun. Matanya kejam, pak bangun, tidur lenyaknya. Tengok matanya tak buka, rupanya dah meninggal, itu bermakna mati dalam tidur. Mati dalam tidur lain cerita pula. Macam-macam pengalaman lain. Yang ada tidur tak rasa. Yang ada tidur betul-betul tak rasa. Sampai matinya pun dia tak rasa. Macam kita tengah tidur, orang bikin apa-apa kan, yang ada tidur, orang kawan-kawan nakal contengkan mukanya ke apa kan. Yang ada tengah tidur kat tempat-tempat setengah yang angker ke gitu, dipindahkan. Tilamnya, katilnya dipindahkan ke tempat-tempat lain kan. Ada yang ada orang begitu kan. Pun tak sadar kan. Kita naik kereta aje lah, tidur kan tak sadar. Kita naik kereta, tidur, tentu bangun dah sampai mana. Begitu. Jadi kalau yang ada orang mati dalam tidur, dia tak sadar proses pencabutan nyawa ni, nazak, dia tak sadar. Sadar tak sadarnya, aku dalam kubur rupanya. Yang ada jadi satu rahmat bagi dirinya. Jadi mati dalam tidur ini setengahnya menjadi satu rahmat. Jadi dia tak mengalami proses kematian itu, tahu-tahu dah dalam kubur saja. Untuk setengah-setengah orang ya. Ketika itu dituntut dari sekalian yang hadir untuk beristighfar, mohon keampunan baginya dan mohon rahmat dan mendoakannya. Sebab para malaikat akan mengaminkan segala doa-doa itu. Minta Allah Ta'ala ampunkan dosanya, istighfar, bacakan ayat Quran untuknya, hadiahkan. Sekarang dah tak boleh nak hadiahkan apa pun kecuali bacaan-bacaan saja. Bacaan-bacaan saja. Ketika itu biar dia dapat macam-macam bacaan. Orang baru mati ni kata Nabi macam orang lemas, mengharap pertolongan daripada orang-orang yang hidup. Mengharap pertolongan daripada orang-orang yang hidup. Adapun meratap dan melulung serta menyebut-nyebut, menangisi orang mati itu tidak apa, akan tetapi bersabar adalah lebih baik dan lebih utama. Nangis orang mati boleh, tapi jangan sampai raung. Raung tu apa? Jangan sampai ratap. Raung ataupun ratap. Yang nama raung tu meraung. Ratap tu menyebut-nyebut. Alah hilanglah dahan tempat berpaut. Alah hilanglah bumbung tempat berteduh. Jangan siapa lagi sampainya hati kau tinggalkan aku dengan anak-anak. Sampai hati macam mana aku nak hidup tanpamu. Allah apa jadi? Kan macam-macam dia tu semua tu. Apa semua tu dia jadi apa merapu. Bukan semua gitu. Tu semua tu namanya ratap. Namanya ratap. Termasuklah ratap ini. Ini kita potong cakap. Awak nyanyi lagu apa tu? Jeritan batinku.
dengar jeritan batinku, makin kau jauh makin hatiku. Dan lagi satu lagu apa? Di manakan ku cari ganti, makin kau jauh makin hatiku bertambah kacau. Lagi satu apa? Ratapan apa? Aidilfitri, ratapan Aidilfitri ya lagunya kan. Dengarlah ratapan anakmu, aku menangis di Aidilfitri. Semua lagu-lagu contoh-contoh ratap. Kalau betul mak bapak kita ada meninggal, adik keluarga kita meninggal, kita nyanyi lagu tu dengan hiba, dengan air mata bercurai-curai, kita nyanyi, tu kau kena ratap mayat. Kita ratap mayat ya. Hati-hati. Kalau nak nyanyi lagu itu, ahli keluarga kita meninggal ke apa, hati-hatilah, jangan sampai dengan penuh perasaan kita nyanyikan gitu. Itu semua sini kata ratap mayat. Sini kata ratap mayat. Baik. Kalau mak bapak awak masih hidup, awak nak nyanyi lagu itu, sekati awak lah. Tapi kesian pula dia masih hidup, awak dah nyanyikan lagu itu. Umpamanya ya, contoh ya. Baik. Meratap. Tapi menyebut kebaikan dia boleh. Menyebut kebaikannya tak apa. Menyebutkan kebaikannya, sebab Nabi mengatakan kita adalah saksi bagi kawan-kawan kita, bagi saudara-saudara kita. Kalau kita bilang dia baik, Allah terima dia kerana kita sebut dia baik. Dan apabila 40 orang sebut kebaikannya, lepas siksa kubur. Jadi sebab itu orang kalau mati, kalau otomatik orang akan cakap fulan orangnya baik, fulan orangnya Masya Allah, fulannya, orang akan sebut 40 orang cakap dia baik lepas siksa kubur untungnya. Sebab itu yang ada orang minta, tak apa, tak menjadi apa minta. Tuan-tuan yang mengenali mayat ini, adakah fulan orangnya baik? Baik. Kalau kita tahu cakap baiknya, tak menjadi apa. Boleh tak menjadi salah. Tak menjadi salah. Itu namanya apa, kita gunakan caralah untuk orang minta orang sebut baiknya ya. Jadi kita sebut, dan orang kalau masih hidup kita puji-puji tak bagus. Boleh membuat dia jadi riak, boleh membuat dia jadi takabur, boleh membuat dia jadi ujub. Tapi kalau orang dah mati, dah tak ada riak, dah tak ada ujub lagi. Pujian kita, dengan pujian kita rahmat dia turun atasnya. Dengan pujian kita rahmat turun atasnya ya. Jadi orang dah mati puji boleh, tetapi ratap tak boleh. Ratap tu macam mana? Alah, dialah orang yang kasih makan kita, dialah orang yang dermawan dalam kampung ni, dia dah mati nanti, ya Allah, tak ada siapa nak derma kita lagi, ya Allah, nasib mana nasib. Tu semua tu ratap, tu namanya ratap. Ratap. Sebut saja almarhum ni baik orangnya ya. Kita orang kampung susah-susah banyak, dia bantu, Allah balaslah dia. Itu cakapan begitu bukan kira ratap. Kita ni memuji yang tidak sampai ratap, atau keluhan-keluhan yang disebutkan dengan kematian seseorang ya. Nangis boleh. Nabi, salah seorang anak Nabi meninggal dunia, Nabi nangis, air mata berlinang. Orang tanya, "Ya Rasulullah, apa ini?" Iaitu air mata. Nabi bilang, ini tandanya rahmat. Rahmat itu kelembutan seorang bapa terhadap anaknya mati, bapaknya sedih ya. Nabi bilang ini rahmat, tangisan. Dia ada kebelas ihsan. Jadi kalau nangis boleh. Khususnya kalau orang kematian dia memang sedih, dia nak nangis waktu matinya, biar dia nangis. Ini ada kesan pada psikologinya. Tapi matinya, jangan nangis. Biar dia nangis, tak apa. Nangis tapi jangan raung ya, nangis saja, biar nangis. Jadi kalau dia tak nangis, kita tahan dia, nanti sedihnya berpanjangan. Lepas ke bumi sampai berpuluh-puluh hari dia punya derita dia. Biar dia nangis, biar dia lepaskan nangisnya, tapi jangan raung. Tentang air mata jangan kena mayat, itu saya tak pernah jumpa. Kalau tuan-tuan ada jumpa dari dulu, saya tanya kalau sampai bab ni, saya tanya siapa ada jumpa hadisnya ke keterangannya, tolong kasih tahu sama kita. Kan kita dengar orang bilang air mata jangan kena mayat ya, air mata jangan kena mayat. Ada hadisnya. Dia ada dengar hadisnya. Kita pun tak pernah dengar hadisnya. Ke kitabnya ada sebut ke orang air mata jangan kena mayat ni, kesat air mata dulu, kesat air mata dulu. Tentang air mata kena mayat tu saya tak pernah dengar kena makruh ke, air mata tu jadi siksa bagi dia ke. Pokoknya diorang tak kasih air mata kena mayat. Wallahu alam, saya tak pernah jumpa itu. Saya tak pernah jumpa. Baik. Jadi kalau kita sabar dan tenang, lebih baik dan gembira kepada Allah Ta'ala, minta, ya Allah gantikan aku dengan musibah ini, ya Allah gantikan aku dengan yang lebih baik. Siapa pun meninggal, ustaz kita ke, jiran kita ke, siapa meninggal ya, siapa yang berasa kesedihan, kehilangan dengan kematian saja, lepas itu kita sebut azamallahu ajrakum, Allah Ta'ala mengazimkan, membesarkan ganjaran bagi kamu dengan kematian ini. Kita minta itu supaya dapat ganjaran dengan kematian. Yang hidup boleh dapat ganjaran kalau dia ada kesabaran. Jadi kita mintakan ya. Kita mintakan. Baik. Adapun meratap dan melolong serta menyebut-nyebut kebaikan si mati, melumur kepala dengan tanah atau pasir, melipak-lipakkan pipi serta mengoyak-ngoyakkan pakaian seperti keling, maka semua itu adalah haram dan amat terlarang sekali dalam agama ya.
Mereka begitu. Yang ada setengah-setengah kaum diopah orang tukang ratap. Dia pun tanya nama dia siapa, kerja dia apa, gitu gini. Ratap menangis mudah-mudahan sampai orang yang datang pun sampai hiba-hiba. Yang ada setengah kaum sampai sekarang dia masih opah orang juru nangis. Dia punya kerja company air mata. Tukang nangis. Nanti lepas itu tengok macam mana kita punya persembahan. Bagus tak? Bayar berapa? Allah, juru ratap pun ada juga. Na'udzubillah min zalik, ya. Terlarang sekali dalam agama, ya. Ada mengatakan kalau kita ratap mayat tu disiksa. Ada hadisnya. Tetapi orang tanya kenapa pula dia siksa? Bukan dia gitu. Kalau yang ada ulama pula mengatakan kalau dia memang bilang kalau aku mati korang sebut-sebut aku, ya, korang nangis biar nampak sedih kematian aku. Suruh bayar daripada duit dia untuk orang juru ratap. Yang ada gitu tau. Setengah-setengah kaum dia suruh begitu. Atau orang kita Islam pun masih ada yang begitu. Suruh bayar orang juru ratap, ya. Dia masih hidup ambil juru rawat, dah mati juru ratap. Allah. Jadi ngapa disuruh bayar? Kalau dia yang suruh bayar dia kena siksa. Tapi kalau bukan dia yang bayar, bukan dia yang suruh, dia kena ke tidak? Setengah ulama mengatakan kalau Nabi dah cakap begitu, kenalah. Tak banyak sikit kerana kesilapan dia masih kat dunia sampai mengakibatkan hari mati dia orang buat begitu. Itu semua, ya, yang kalau yang hadis yang kalau tangan kita berdosa, ahli dosa pegang mayat kena siksa semua tu. Apa pasal kita yang berdosa dia kena siksa? Kau jangan banyak cakap lah. Kalau Nabi dah cakap begitu bermakna si mati ni adalah dosa dia sendiri yang mengakibatkan orang dosa sentuh tangan dia dan kemudian dia yang dapat balasannya. Semuanya itu bukan, Allah Maha Adil. Kalau dia tak dosa, takkan Allah Ta'ala siksa dia. Orang dosa pegang dia, tak akan dia kena pukul. Orang yang meratap, tak akan dia kena pukul. Ada perilaku dia yang membuat sampai orang buat begitu. Sama ada dia minta ataupun memang dia ada melakukan apa-apa perkara yang tak baik, yang dengannya, takdirnya Allah Ta'ala mengaturkan orang ratapkan dia begitu. Kita tak boleh bilang lantaran orang yang lain, orang hidup punya amalan, kenapa yang mati dapat dosanya. Lantaran dosa si mati itu, maka terjadi sedemikian itu, ya. Lepas itu jangan ratap orang mati, ya. Nangis saja. Rasulullah pun ada nangis anaknya meninggal, ya. Di antara Rasulullah nangis meninggal siapa? Satu mayat masuk dalam kubur. Kemudian Nabi menangis. Kemudian Nabi tersenyum. Maka sahabat tanya, ya Rasulullah, kenapa tadi Rasulullah menangis, kenapa Rasulullah tersenyum? Mayat tu menjerit, kena himpit kubur. Setiap mayat masuk kubur kena himpit, ya. Sama ada himpit seperti ibu yang mengepit, ataupun dia kepit terus sampai rusuk kanan, pergi rusuk kiri, rusuk kanan. Crush. Begitu, ya. Jadi apabila mayat ni kena himpit saja, dia menjerit, menangis. Dia takut. Kan rupanya mayatnya seperti ibu kepit anak saja. Kemudian dilepaskan, baru Rasulullah ketawa. Siapa tu? Siti Zainab, anak Rasulullah. Anak Rasulullah pun kena himpit dalam kubur, kena kepit. Takut kalau kena himpit, dan bapaknya tak boleh tolong. Kalau dah nasib anaknya begitu, rupanya alhamdulillah puteri Rasulullah terselamat daripada siksa kubur. Begitu, ya. Siksa kubur tu adalah fitnah ujian pertama orang lepas mati. Nak ngadap mati tu ujiannya tu, ngadap muka Israel dah ujian. Sakit mati tu ujian. Putus nyawa tu ujian. Husnul khatimah ke na'udzubillah husnul khatimah. Kemudian nak clearnya sekali, itu masih nak berpisah daripada dunia. Sakaratul mautnya punya payah. Sebab itu segala masalah yang kita dapat dalam hidup ni, tuan-tuan sekalian, memang tetap dari Allah Ta'ala. Apa pun orang ganggu kita ke, bisnes kita teruk ke, apa semua ke, kita nak rongsing lah, boleh rongsing. Tetapi jangan sampai membawa kepada kau lupa nak rongsing benda yang important. Kadang-kadang gangguan-gangguan terhadap diri kita ni pun bukan gangguan daripada konsentrasi kita ni ingat mati. Orang ganggu kita ke, ada kesakitan ke, ada kepayahan ke, ingat kepayahan mati, jangan lepas. Ingat kalau aku mati pun, ini aku dapat kepayahan, ni aku dapat kesusahan. Tapi ada kesusahan yang lebih besar sedang menanti aku, iaitu apa? Kematian aku sendiri, sakaratul maut aku sendiri. Maka ya Allah, segala masalah yang kau hadapi sekarang ini, kau ringankan ya Allah, kau bantukan ya Allah. Dan masalah yang kau hadapi yang besar tu, hanya kau juga dapat membantu juga ya Allah. Ringankanlah sakaratul maut aku. Asal dapat payah, ingat payah yang lebih besar. Asal kita ada rumit, ingat aku dalam barzah nanti lagi susah. Kalau itu tak lulus lagi, siapa boleh bantu? Kalau orang kacau kita di dunia saja, kita dah payah. Kalau malaikat kacau kita, itu dengan perintah Allah, tahu? Dengan perintah Allah. Dalam kubur, siapa nak bantu kita? Siapa nak bantu kita? Maka kita minta tolong dengan Allah. Sekarang ni sebelum kena fitnah kubur, dari sekarang minta
bantuan Allah Ta'ala. Dan fitnah kubur itulah barzakh itulah babak pertama daripada babak-babak akhirat. Fitnah kubur itulah fitnah pertama seorang sudah mati. Clear fitnah kubur, clearlah sepanjang hidup dalam barzakh menjadi taman syurga. Clearlah nanti apabila bangkit mahsyar, clearlah dapat buku catatan tangan kanan, clearlah dapat hisab yang mudah, clearlah dapat mizan yang berat, clearlah dapat sirat yang selamat, clearlah sampai dapat minum haud Nabi, clearlah dapat masuk jannah. Bermula dengan clear soal kubur. Man rabbuka wa man nabiyyuka. Soalan dah diberi tapi jawapan susah nak diberi. Ya, Allah, kena tanya amalan diri sendiri. Kalau kena pukul, aduh sangatlah ngeri. Jadi kita ingat soal kubur ya, bukan satu perkara yang mudah jawab soal kubur. Baca surah Tabarak tiap-tiap malam. Dengan baca surah Tabarak tiap-tiap malam, insya-Allah tak kena soal kubur. Salah satu yang boleh kita bantu tak kena soal kubur ialah telkin mayat ya. Telkin mayat itu untuk si mati ke ataupun untuk orang yang hidup dengar? Untuk siapa? Telkin mayat untuk siapa? Yang telkin mayat adalah untuk malaikat Munkar Nakir. Munkar dan Nakir dalam kubur. Apabila orang Pak Imam bacakan talqin, malaikat ni dengar, di standby. Kita boleh tengok kenyataan ini dalam kitab Ihya Ulumuddin, Imam Ghazali ada sebutkan. Nanti apabila orang baca talqin, malaikat dengar. Habis talqin aja dia bercakap dengan dia. Baru kita nak tanya ni, Pak Haji dah cakap dengan ajukan dia. Takkan dia tak boleh jawab? Dah lah tak payah tanyalah. Talqin mayat punya fadilat bukan mengajar mayat menjawab soal kubur. Membantu mayat biar dia tak kena soal kubur. Itu salah satu manfaatnya. Alhamdulillah kita mazhab Syafi'i ada talqin mayat. Belajar tuan-tuan sekalian talqin mayat. Dalam kitab niat-niat kita, apa syiar-syiar kita ada talqin mayat dia. Belajar talqin mayat. Kalau mak bapak kita meninggal, minta izin Pak Imam, saya nak baca sendiri ya. Boleh bantu Pak Imam, lagi bagus. Dan kalau talqinkan mak kita, abah kita, jangan pakai namanya. Ya Rahimah binti Abdullah. Tak benar semua duduk panggil mak kau Rahimah. Panggil ya ibuku Rahimah binti Abdullah. Ibu, sedarlah bahawa ibu dah kembali ke rahmatullah. Kalau kita panggil mak, ya mak dah meninggal mak macam mana kita cakap dengan mak kita biasa kat dapur, cakap gitu. Begitu cakap dengan mak kita. Mak dah meninggal mak dah tinggalkan dunia, nikmat dunia dah luput daripada mak dah dalam kubur mak. Kematian mak ni benar tau mak sedar mak ya, mak ingat janji-janji Allah ketika mak di dunia dahulu, iaitu kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mak, nanti ada datang dua malaikat nak soal mak, iaitu Munkar dan Nakir. Mak jangan takut ya mak jangan takut. Keduanya adalah makhluk Allah seperti mak. Kalau dua-duanya tanya, mak jawab dengan lisan mak yang fasih, i'tikad mak yang sahih. Dua-duanya akan tanya, man rabbuka wa man nabiyuka, semua sampai habis. Mak jawab mak ya, Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabi wal Qur'anu imami. Jawab. Ajar cakap dengan mak macam kita cakap dengan mak yang ada talqin dengan mak masih hidup. Tak pernah kau cakap begitu, dengan dah mati aja kau cakap mak kau apa salah aku cakap begini lapisnya. Jawab cakap macam kita cakap dengan mak kita, dia dengar. Dia dengar suara kita. Begitu ya. Talqinkan mak kita. Dan paling sedih tu talqinkan mak kita, isteri kita, orang kita sayangi. Kita talqinkan biasa, aku buat apa khabar kau, cerita macam-macam. Kita cerita ini cerita kubur punya cerita. Dan dia dengar daripada alam sana dan kita dari alam sini dah terpisah. Itulah penghabisan dialog kau dapat bicara dengan dia. Allah, itulah penghabisan kau dapat pesan baik-baik nak ya, pergi sekolah baik-baik, jalan tahu, hati-hati. Anak kita pesan, mak hati-hati mak ya, mak jaga diri baik-baik mak ya. Sekarang dah penghabisan mak kita dalam kubur. Talqinkan mak kita, talqinkan bapak kita. Paling sedih. Talqin mayat ni sekali-sekali kita praktis lah. Praktis kat rumah, kita praktis pakai nama kita sendiri. Ya Fulan bin Fulan. Dengar. Pakai nama kita sendiri. Kalau nak real, kita tip kawan kita punya suara. Kau bacakan talqin pakai nama aku. Aku baca talqin pakai nama kau. Semalam dah tak ada orang, kita gelap-gelap. Buka handphone kita dengar. Nanti satu hari kita bukan dalam gelap malam, dalam gelap kubur. Nanti kita dengar talqin mayat dibacakan. Ya, begitu ya. Ada banyak hadis sahih yang melarang kuat tentang perbuatan itu serta mengancam pelakunya dengan siksa yang berat. Bahkan dengan mayat tu sekalipun dekat disiksakan sekali ya. Berlindung dengan Allah Ta'ala ya. Kena tahu prosedur gini. Yang dengan Singapura saya dah bacakan belum tentang ini, kita tak ngadap susah ya. Saya ada satu nota ya. Nota dapat ke tidak mereka? Boleh kasihkan. Perkara-perkara yang patut kita buat bukan ini nota ni sebelum Muharram.
Perkara-perkara yang patut kita buat ketika menghadap orang yang hendak meninggal dunia. Dalam kitab syiar-syiar ada tulis. Kitab syiar-syiar ada tulis. Kan ada kan kitab-kitab syiar-syiar ada tulis ya. Perkara-perkara yang patut kita buat ketika menghadap orang sedang nazak dan orang sudah putus nyawa. Orang sudah putus nyawa, apa-apa kita nak buat. InsyaAllah, saya nak baca dekat sini panjang ya. Tak apa tuan-tuan, tolong semak, tolong kasihkan, tolong ingatkan kita. Mudah-mudahan bulan depan kita dapat baca ini ya. Kalau tak boleh baca pun rasanya saya dah baca di Singapura pun berkali-kali lah. Kat sini pun kita dah baca, tuan-tuan semak lah. Tuan-tuan semak ya. Baik, tentang apa perkara-perkara yang perlu dilakukan terhadap orang-orang yang hampir meninggal dunia dan yang baru meninggal dunia. Itu namanya rahab mayat. Itu namanya rahab mayat ya. Tolong semak kitab syiar-syiar ada dalam situ tentang amalan-amalan ini semua ya. Semua poin-poin tu saya ambil daripada kitab Sabilal Muhtadin kita tentang orang-orang yang meninggal dunia, serta daripada panduan-panduan yang pernah diberi oleh guru-guru kami ketika menghadapi orang meninggal dunia ya. Makruh mencita-citakan mati, khususnya apabila tengah dalam masalah-masalah. Jangan citakan mati, apatah lagi na'udzubillah, jangan ingat nak bunuh diri. Syaitan terus bisik. Baik, bunuh diri lain, cita-cita mati lain ya. Cita-cita mati lain, makruh ya. Bunuh diri memang tak nak hidup. Cita-cita mati ialah tak sanggup nak hidup. Na'udzubillah ya. Cita-cita mati diminta Allah cabut nyawa dia. Cepat mati pun baguslah, cepat mati pun baguslah. Pun tak bagus ya, makruh. Ulama bilang, ingat kepingin nak cepat mati, biar lepas daripada siksa dunia, biar lepas daripada sengsara dunia, biar mudah-mudahan dapat berhenti daripada maksiat, biar tak kena goda dengan pancaroba, ataupun minta hidup biar dapat istighfar, biar dapat menahan ujian dan dapat pahala. Mana lagi baik? Minta panjang umur untuk berjuang terus, ataupun minta mati biar stop maksiat? Mana lagi baik? Yang pertama ke yang kedua? Yang ketiga. Yang ketiga yang baik, iaitu apa? Serah pada Allah. Mati malam ni, standby, ready. Panjangkan umur, tanggung. Derita Tuhan masih nak berikan kita, tanggung dan tahan. Endure the pain. Endure the pain. Tahan kepayahan, tahan segala kepayahan dalam kehidupan. Kita tahan. Itu yang ketiga. Minta mati, kalau minta mati baik boleh. Minta mati bulan Ramadan boleh. Minta mati di Mekah boleh. Minta mati di Madinah boleh. Minta mati hari Jumaat boleh. Tapi jangan tentukan, ya Allah hari Jumaat depan matikanlah aku. Jangan. Makruh hukumnya. Makruh ya. Makruh. Baik. Kalau kita dengar cerita wali-wali minta mati. Macam Khalifah Umar Abdul Aziz. Dia minta orang doakan dia. Orang kabul doa. Dia minta doakan aku cepat mati. Tapi di sebelum tu dia sumpah dengan orang tu. Aku minta kau satu tapi kau bersumpah untuk laksanakan. Sebab kau tak sumpah, nanti orang ni takkan laksanakan. Sumpah, aku sumpah. Boleh sebut apa? Takkan aku mati. Nanti kalau aku sebut nanti kau mati, memang aku nak mati. Itu dah memang ajal dia dah sampai ya. Kemudian ketika dah lepas doa dia bilang, ni ada budak ni aku sayang anak dia. Doakan aku sekali dia, biar dia ikut aku. 11 minggu kemudian dia mati. Tapi after Syekh ni lepas doakan dia, Syekh ni pun doa, ya Allah aku tak nak nanti orang kecam aku pasal aku doakan dia mati. Ambillah aku sekali ya Allah. Dia nak ikut khalifah dia. Lepas minggu 3 sekali mati. Allah. Lepas minggu 3 sekali mati. Begitu ya. Allahumma ya Allah, sabarkan kami ya Allah, sabarkan kami, peliharakan kami hidup dalam taat kepadamu. Jangan kami berlindung dengan ujian yang berat-berat ya Allah. Alhamdulillah kau uji kami, ujian yang masih tertanggung ya Allah. Alhamdulillah ujianmu untuk kami, mudah-mudahan dengan itu terampun dosa kami ya Allah. Alhamdulillah, mudah-mudahan ujian yang kau beri kepada kami ya Allah merupakan gantian bagi ujian yang lebih berat lagi ya Allah. Kami mohon padamu ya Allah, kami mohon ya Allah. Dan apabila kau matikan kami dalam husnul khatimah. Dan apabila kau matikan kami, peliharakan ahli keluarga kami yang kami tinggalkan. Kalau kami ada mempunyai anak cucu yang masih kecil-kecil yang mengharapkan kami, maka kepadamu juga kami serahkan. Sekarang kau yang jaga mereka, kau yang beri mereka makan dan minum, kau yang pelihara mereka. Apabila mati kami juga ya Allah, kami mohon wahai Tuhan yang mengasihi mereka lebih daripada kami mengasihi mereka ya Allah, pelihara anak cucu kami, ahli keluarga kami yang akan kami tinggalkan ya Allah. Kepadamu kami serahkan segala-galanya, dan diri kami juga kembali kepadamu, harap pengampunanmu ya Allah, harap penerimaanmu ya Allah, harap ridhamu ya Allah. Kami meninggalkan segala-galanya kembali kepadamu, kepada Tuhan yang maha pengasih lagi maha penyayang. Kasihanilah kami ya Allah, sayangilah kami ya Allah, ampunkan segala dosa-dosa kami ya Karim.
Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Makruh mencita-citakan mati, ya. Sekejap, kalau orang bunuh diri apa hukumnya? Sekarang kata banyak orang bunuh diri, ya. Kita pun tak update lagi, ya. Ngeri nak update, ngeri dan sedih, ya. Orang bunuh diri kita tak boleh sebut orang bunuh diri sesat, belum boleh tentu lagi. Belum tentu lagi. Kalau dia memang mati dengan kerana putus asa, Tuhan tak boleh bantu aku, Tuhan tak boleh tolong aku, na'udzubillah, memang sesat. Dan kita dalam hati dia, kita mana tahu. Kalau dia bunuh diri pasal tak tahan tanggung dunia, itu kira lari daripada masalah. Macam orang kena kejar dengan sesuatu yang ditakuti, dia tak tahu mana nak lari, dia lompat flat, umpamanya, pasal dia nak selamatkan diri dia. Dia main lompat pasal nak lari, macam terlampau banyak utang, terlampau banyak sangat apa, sikit dia tak ada menyalahkan Allah Ta'ala, tapi kerana dia nak lari, maka itu hukumnya di sisi Allah Ta'ala. Hukumnya di sisi Allah Ta'ala. Tapi kalau kita pulaknya nampak saudara kita na'udzubillah bunuh diri, apatah lagi ada suicide note dia, ya. Biarlah aku tamatkan riwayat hidupku, biarlah kamu semua berbahagia, biarlah aku berangkat mbak, ya boy. Umpamanya lah, teman berada tergantung atas tali gantung, na'udzubillah min zalik. Ada orang tali gantung sentiasa ada kat rumah dia. Na'udzubillah, jangan main-main begitu. Nanti tiba-tiba tersangkut tengkuk engkau. Na'udzubillah min zalik, berlindung sama Allah Subhanahu Wa Taala. Perkara ini jangan main-main, syaitan membisikkan terus, ya. Baik kalau orang pulaknya kita nampak memang dia ada suicide note sekalipun, dia bilang dia nak bunuh diri sekalipun, tetap kita mandikan, kafankan. Sebab last moment akhir hayatnya tu kita tak tahu macam mana. Tetap Allah Ta'ala juga maha mengetahui. Tetap Allah Ta'ala juga maha mengetahui, ya. Kalau kita mungkin last minute dia gila, kalau gila bikin apa tu pun tak salah. Dia dah tulis suicide note, aku nak bunuh diri begini semua. Sebelum dia gantung tu gila. Jadi dia tulis lain cerita, dia mati lain cerita. Mungkin tak? Selagi masih ada kemungkinan, selagi itu kena sangka baik pada saudara kita. Ataupun last minute terus masuk hantu. Dia kena rasuk. Jadi yang menggantungkan diri itu jin. Begitu, ya. Kena rasuk. Jadi kerana ada tanggungan-tanggungan, boleh ditanggungkan gini, maka kita husnuzan dengan saudara kita. Mandikan dia, kafankan dia, sembahyangkan dia, kebumikan dia kubur Islam. Minta Allah ampunkan dosa dia, ya. Tak mana mati bunuh diri, mati sesat. Memang kalau orang bunuh diri kerana dia putus asa dengan rahmat Allah Ta'ala, seolah-olah Tuhan tak boleh bantu dia, na'udzubillah, berlindung sama Allah Ta'ala, na'udzubillah min zalik, ya. Ya Allah, tetapkan iman, ya Allah, pelihara senantiasa, jangan kami uji dengan ujian yang besar-besar, yang berat-berat, ya Allah. Biar jangan kau uji kami kecuali perkara yang kami tertanggung, ya Allah. Kami mohon padamu, ya Allah, khususnya pada zaman-zaman fitnah begini, ya Allah. Berlindung kami, ya Allah, denganmu, ya Allah, ya. Kalau dia bunuh diri dengan etikat yang sedemikian, memanglah batal syahadatnya. Tapi kalau tidak, maka di sisi Tuhanlah apa ketentuannya, kita tak tahu, ya. Lepas tu kalau orang bunuh diri, kita tak boleh terus mengatakan mati sesat. Tak boleh sebut begitu, ya. Masih ada boleh ditanggungkan dengan macam-macam tanggung lagi, ya. Dan kita masih boleh harap yang baik untuk saudara-saudara kita, ya. Adalah makruh pula mencita-citakan mati atau berdoa supaya mati barangkali disebabkan suatu bencana yang menimpa diri, seperti penyakit atau kemiskinan atau seumpamanya dari hal-hal yang menekan hidup seorang di dunia. Baik, minta, ya Allah kalau gitu matikanlah aku. Tak boleh, ya. Makruh, ya. Mana kau tahu mati lebih baik? Mana kau mati? Tetapi kalau umpamanya dia diancam, kau batalkan syahadatmu ataupun kami bunuhmu, dia tak payah bilang bunuhlah aku. Cuma bilang aku bilang aku tiada Tuhan melainkan Allah, Nabi Muhammad Rasulullah. Dia nak bunuh, dia punya pasal. Tak boleh minta bunuhlah aku kalau begitu. Tak usah. Asal kalau gitu kau bilang la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dia tak suka, dia tikam sendiri. Tapi bukan kau yang minta. Na'udzubillah. Wallahu a'lam, na'udzubillah. Jumpa ke tidak saat begini. Akhir zaman akan jumpa. Akhir zaman akan jumpa. Orang-orang yang jumpa akhir zaman akan jumpa perkara-perkara gini semua, ya. Seumpamanya dari hal-hal yang menekan hidup seseorang di dunia, hanya dibenarkan membuat demikian apabila ia merasa takut ada satu fitnah yang akan menimpa agamanya. Takut kalau dia tahan nanti, takut dia let go akan imannya,
Ketika itu boleh minta. Tetapi itu pun minta apa? Mintanya kalau mati lebih baik, kalau hidup baik, teruskan hidup. Kalau mati lebih baik, matikan kami. Begitu ya. Maka mintanya tu kata dua juga, bukan terus minta mati. Kalau hidup lebih baik, rupanya ada jalan keluar rupanya. Macam Ashabul Kahfi. Kan? Dia lari sembunyi dalam gua. Tuhan yang selamatkan. Dia sedia, dia rela apa nasib kepada Tuhan. Tinggalkan istana, tinggalkan. Mereka tu juru-juru nasihat, apa orang-orang alim raja tau. Orang pemuda-pemuda Ashabul Kahfi itu ya. Tapi mereka tinggalkan tugasan mereka, tinggalkan apa semua. Maka mereka, Allah yang pelihara mereka. Allah yang pelihara akan mereka ya. Kalau kena agama, malam cita-cita mati itu atau berdoa untuknya dalam seumpama itu adalah harus. Sunat pun tidak. Harus saja, maknanya boleh ketika itu. Takut agamanya. Sana dah gadai agama, sini dah gadai agama, sini dah ada gadai agama. Minta ya Allah. Macam sekarang lah orang banyak minta, ya Allah kalau boleh janganlah sampai aku jumpa Dajjal ya Allah. Matikanlah aku sebelum jumpa Dajjal ya Allah. Aku takut, aku berlindung denganmu ya Allah. Itu harus ya. Harus dan kita minta apa? Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yatamannayanna ahadukumul maut li durrin nazala bih fa in kana la budda falyaqul Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li wa tawaffani idza kanatil wafatu khairan li. Jangan sekali-kali seorang kamu mencita-citakan mati lantaran satu bencana yang menimpa dirinya. Tetapi jika sudah mesti dan tidak boleh tidak lagi, maka hendaklah ia mengatakan, ya Allah, ya Tuhanku, biarkanlah aku hidup, kiranya hidup itu lebih baik bagi diriku, namun wafatkanlah aku, kiranya kewafatan itu adalah lebih baik bagi diriku ya. Tapi ada kita dengar cerita setengah-setengah macam Khalifah Umar Abdul Aziz. Kita dengar seperti orang jumpa Sayyidina Abdullah Ba'alawi minta didoakan mati. Banyak orang-orang minta wali-wali minta doakan aku mati, terus mati. Begitu terus mati. Itu lain cerita, mereka dalam hal mereka. Itu dalam hal mereka, kita no comment. Kita kena jaga. Kita kena jaga. Macamlah kita dah ready lepas mati kita tu baik. Allah masih kasih kesempatan dan kepayahan yang kita hadapi ni pun sebagai untuk meringankan mati kita. Kepayahan yang kita hadapi sekarang ini pun untuk mengurangi dosa-dosa kita, untuk menjadi penyelamat kita sesudah mati kita. Kita pula nak segera-segera minta hilangkan, macam tak tahan ujian Allah Ta'ala pulaknya ya. Baik. Dalam sabdanya yang lain, la yatamanna ahadukumul mauta imma muhsinun fala'allahu yazdadu wa imma musiun fala'allahu yasta'tib. Tiada boleh seorang kamu mengharapkan mati jika ia seorang yang baik, moga-moga ia menambah kebaikannya. Bagi orang yang baik, jangan minta mati. Boleh beramal lagi. Boleh buat benda-benda yang baik lagi. Ataupun jika orang yang jahat, moga-moga ia sempat bertaubat. Bertaubat, insaf atas segala dosa-dosanya. Ya. Jadi jangan minta mati. Rasulullah sudah pesan, jangan minta mati. Ya. Ngeri ya. Ingat fitnah akhir zaman sangat ngeri sekali. Sangat ngeri. Hanya kita perlu jaga iman kita saja. Orang bikin apa atas kita saja, tahan saja, tahan pedih saja. Tahan pedih saja ya. Allah Maha membantu, semua sebut Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah saja. Perit ekonomi, perit kehidupan, perit pada akhir zaman macam-macam ujian akan datang ya. Hanya ingat Allah, ya Allah, ya Allah, bantu ya Allah, tiada Tuhan melainkanmu ya Allah. Ya Allah, ya Allah sampai kita mati. Ya. Sungguhnya mati itu adalah satu perkara yang ditetapkan atas sekalian manusia. Dan ketetapan itu berlaku atas orang-orang yang khusus dan orang-orang yang umum. Orang khusus, orang-orang alim pun mati, para nabi-nabi pun mati, para wali-wali pun mati, orang awam macam kita pun semuanya akan mati. Hatta orang kafir yang tak percaya akhirat pun percaya mati tak? Percaya mati. Cuma lepas mati tu apa cerita mereka tak percaya. Tapi mereka masuk barzah juga tak? Kena cabut nyawa juga tak? Apa persiapan mereka dan apa pula persiapan kita. Jangan sama dengan mereka ya. Allah Subhanahu wa taala telah menyamaratakan sekalian manusia dalam hal ini. Tidak kira dia seorang yang sangat kuat atau sangat lemah, yang rendah keturunannya ataupun yang tinggi, termasuklah orang-orang besar seperti kaisar-kaisar dan seumpamanya. Kaisar ialah apa? Emperor of Rome. Tu kaisar-kaisar. Mati tak?
Kita tengok, saya suka tengok apa historical channel ya. Nanti tengok istana Rom. Dia punya bangunan, raja sekian merintah daripada zaman sekian. Ini pembinaan dia. Yang ada dah setengah runtuh, yang ada masih kukuh lagi. Mana yang bina tu mana? Yang bina tu mana? Nanti sebut Mesir. Wah, orang kaji purba Mesir. Ini adalah kepintaran, tengok orang Firaun bikin begini, tu kebodohan. Kau bikin benda yang masih ada sampai sekarang, kau ni dah tak ada berapa lama. Kau hanya dapat kecapi hanya berapa detik saja dalam hidupmu. Dari sejak kau mati sampai sekarang kau tengah merana sekarang. Begitu ya. Itu bukan kepintaran mereka, itu ketakat kebodohan mereka. Memang susah nak bikin itu. Bikin benda susah payah yang tak ada manfaat. Tak ada manfaat bagi kita, bagi dia pun tak ada manfaat. Bagi dia yang bikin pun tak ada manfaat. Untuk simpan mayat dia pun orang korek juga ambil emas dia. Begitu ya. Begitu. Jadi orang kaya, orang besar, orang kecil mati. Sekarang kita kena tunggu mati kita ya. Jangan kadang-kadang kesenangan dunia membuat kita lalai daripada mati. Jangan kesempitan dunia pun membuat kita lalai pada mati. Kesempitan dunia asyik fikir macam mana nak keluar pada masalahku. Macam mana nak keluar pada masalahku. Macam mana orang ganggu aku. Macam mana itu. Macam mana. Sekali kita mati. Allah, tak senang dunia, tak senang akhirat. Tak senang hidup, tak senang mati. Dalam keadaan gembira, duka cita, baik, tak baik, semuanya kena ingat mati senantiasa. Semuanya kena ingat mati senantiasa. Kaisar ialah emperor Rome, emperor of Rome, gelarannya Kaisar. Kisra, emperor of Persia, Parsi. Parsi, maksudnya Kisra. Raja bagi Mesir, gelarannya Firaun. Firaun 1, Firaun 2. Kemudian raja bagi negeri Babil, sebut sebagai Namrud. Raja Namrud, itu gelaran dia. Gelaran dia ya. Allah Ta'ala juga telah menjadikan mati itu sebagai hadiah yang tiada samanya dan kedudukannya yang tiada ternyata bagi kaum mukminin. Yang tiada taranya bagi kaum mukminin. Mati hadiah. Susah payah hilang serta dia mati saja sakitnya, darah tinggi, kencing manis, bisa tulang, sakit tengkuk, mata rabun, semuanya, lidah kelu, semuanya, badan jam. Mati aja terus hilang segala-galanya. Hadiah. Orang kacau, musuh dia tekan dia, musuh dia ganggu dia, mati aja dia tak boleh bikin apa. Musuh dia tengok dia saja. Paling banyak sepak mayat dia sajalah. Ataupun kerat mayatnya, dia dah tak rasa apa-apa pun. Begitu ya. Mati satu hadiah daripada orang mukmin, terlepas daripada derita dunia. Sebab tu kita doa, ya Allah jadikanlah mati aku kerehatan daripada segala kerenah dunia dan pancaroba dunia ya. Mintakan mati hidupku dalam taat dan mati aku dalam rehat. Begitu ya, kita mintakan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mati merupakan hadiah Allah untuk orang-orang mukmin ya, hadiah Allah untuk orang-orang mukmin. Maka orang mukmin anticipate death open heartedly. Tunggu, mengharapkan kematian dengan hati yang terbuka, pengampunan daripada Allah, dengan tobat daripada segala dosa-dosa kita, minta ampun Allah Ta'ala supaya kita masuk kubur dengan pengampunan Allah. Ya Allah, ampunkan dosa ya Allah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Allahumma ya Allah, peliharakan kami. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa barik li fil mauti wa fi ma ba'dal maut. Kita minta Allah Ta'ala peliharakan kita mati kita, hidup dan mati kita semuanya. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umur wa sihatan fil jasad wa si'atan fil rizq wa taubatan qabla al maut, syahadatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa afwan lil hisab wa amanan minal azab wa nasiban minal jannah warzuqna an-nazara ila wajhikal karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Tetapi bagi kaum kafirin, iaitu orang kufur pula, mati itu merupakan satu kesal yang tak sudah dan tekanan jiwa yang sangat berat. Allah. Orang yang kafir, orang yang jahat, lepas dia mati, tak ada cerita minum air walau setitik. Haus, masih haus. Hausnya tambah. Masih tetap. Bahkan apa yang dirasa di dunia, boleh dirasa di sana. Bahkan lebih lagi. Roh merasa lebih daripada jasad rasa. Haus masih rasa, lapar masih rasa, bisa pedih masih rasa, tapi tak ada reliefnya, not even 1 second, not even little bit pun.
Hausnya tambah haus. Dah berapa lama mati? Dah 300 tahun mati. Dah 3 bulan mati. Dah minum belum setitik pun. Haus nak. Tolong. Ibu haus. Tolong. Tolong. Setitik air pun tak dapat. Dah 3 tahun mati. 300 tahun mati. Lapornya. Lapor. Allah. Lapor. 1000 tahun dah mati. Sesuap pun tak ada lagi. Panas. Allah. Panas. Tak ada yang nama sejuk, dingin walau sedetik lagi. Sengsara atas sengsara, atas sengsara, atas sengsara. Selama-lamanya. Maka kesal yang tak sudah. Allah, ya Allah. Selamatkan kami mati, ya Allah. Selamatkan kami lepas mati kami. Dapat kelihatan darimu, ya Allah. Dengan rahmatmu saja selamatkan kami di alam barzah, ya Allah. Benar, alam barzah tu benar, ya Allah. Kami beriman adanya alam kubur, alam barzah. Nabi sampaikan kepada kami benar satu hari kami masuk akan kubur. Dan kami akan menghadapi apa yang disampaikan oleh Rasulullah. Yang kami dengar daripada guru-guru kami, semuanya itu benar. Kami yakini, ya Allah, bahawa semuanya itu adalah benar, ya Allah. Selamatkan kami di tempat itu, ya Allah, nanti. Ketika tak ada siapa pun boleh menemani kami, ya Allah, kecuali Engkau saja, wahai Tuhan yang maha pengasih lagi maha penyayang. Kami mohon kepadamu, ya Allah. Selamatkan kami dari hidup sampai mati kami, ya Karim. Kesal yang tak sudah dan tekanan jiwa yang sangat berat. Masih merasa tekanan jiwa, masih rasa pressure, masih rasa tak jumpa sanak saudara, tak jumpa sahabat di dalam tempat simpan, dalam peti daripada api neraka. Kubur ni menjadi lubang daripada lubang api neraka, dia simpan dalam keranda api neraka, papan lung api neraka. Menjerit-jeritlah dia pagi, petang, siang, malam. Dengan sakitnya, dengan laparnya, dengan gelapnya, dengan malunya, dengan aibnya, dengan deritanya saja, ya Allah. Berlindung, ya Allah, daripada siksa kubur, ya Allah. Ya. Sayyidina Umar kalau ingat siksa kubur, dia mesti nangis. Dan kenapa Umar gitu? Sebab kalau mahsyar tu semua ramai-ramai juga. Kubur tu dewean, sendirian dalam kubur, takut. Sayyidina Umar kalau ingat kubur mesti takut, mesti dia nangis, ya. Maha suci Tuhan, Raja yang berkuasa. Hanya dalam tangannya segala kekuasaan. Kekal abadi, dia suci dari sifat mati dan binasa. Dialah yang awal, tiada yang terdahulu darinya. Dialah yang akhir, tiada yang akhir sesudahnya. Allah, ya Allah, kami akan menghadapmu, ya Allah. Imam Haddad dah masuk dalam taman syurga. Imam Haddad dah nampak apa yang Tuhan janjikan dengan dia. Dia sekarang tengah hidup dalam taman syurga, sedang menikmati. Jauh daripada azab siksa selama-lamanya. Buta hidupnya, sakit dan miskin, semua tinggal. Sekarang nikmat, mewah, lazat sejak hari dia mati sampai sekarang hampir 400 tahun. Begitu, ya. Imam Haddad begitu, ya. Imam Syafi'i juga begitu. Semuanya sudah merasai, ya. Semua merasai. Mudah-mudahan mak kita, bapak kita pun sedang merasai yang sedemikian itu, yang sudah meninggal dunia. Dan kita boleh menyusul mereka juga begitu nanti, ya. Sekarang ni, now at this moment, ada yang sedang menjerit-jerit, ada yang sedang nikmat. Ada yang baru masuk kubur tengah menggeletar nak jawab soal kubur. Sekarang ni ada yang terus tengah tersenyum gembira. Qila adkhulil jannah qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Dikatakan kepadanya, masuk dalam syurga. Aduhai, kalaulah orang-orang ku tahu apa yang Allah Taala muliakan aku dan ampunkan dosa aku. Dia minta supaya ahli keluarganya dikasih khabar yang dia selamat di sini. Ketika itu dia tengok anak keluarganya nangis, dan jangan nangis nak, bapak dalam selamat, bapak dalam bahagia. Bahkan kalau jumpa orang dunia minta dia balik, dia tak nak balik, tak ada mana nak balik lagi. Begitu, ya. Allah Ta'ala telah berfirman, kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Semua yang hidup atasnya iaitu muka bumi binasa. Wa yabqa, dan kekallah wajhu rabbika, wajah Tuhanmu, ya, yang maha besar lagi maha mulia. Kullu syai'in halikun illa wajhah lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Segala sesuatu adalah binasa selain Tuhan. Segala keputusan itu kepunyaan Tuhan, dan kepadanya lah kamu akan kembali. Wahai tuan-tuan yang sedang menghadapi segala macam ujian, semoga Allah berikan kita kesabaran dan ketabahan. Supaya Allah Ta'ala berikan kita kekuatan menghadapi ujian ini. Sampai hari mati kita, Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosa kita. Allah Ta'ala rida pada kita, mati dalam iman, ya Allah. Mati dalam iman, ya Allah. Mati dalam iman. Dan daripada detik sekarang sehingga mati kami, peladakan kami, ya Allah. Bila mihnatin walam tihan, bihaqi sayyidi waladi adnan, ya Allah. Ya. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah
faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Setiap yang bernyawa pasti akan merasai mati. Dha'iq itu adalah bukan setakat rasa lah, itu sangat-sangat merasai. Sangat-sangat merasai, itu namanya dzauq. Sangat-sangat ya. Bukan yash'uru saja ya, tapi apa, merasai yang teramat sangat. Real feel, real experience. Setiap yang hidup pasti akan merasai mati. Wa innama tuwaffawna, hanya saja akan disempurnakan segala pahalaan kamu pada yaumil qiyamah. Siapa yang diberi kelepasan daripada api neraka dan dimasukkan dalam syurga, maka sungguhnya dia sudah berjaya. Dan tidaklah kehidupan di dunia ini kecuali kesenangan yang menipu sahaja. Dapat apapun tipu saja. Kalau kesenangannya menipu, maka kepayahannya juga tidak real. Kalau senangnya tipu, kepayahannya pun tidak real. Hanya kepayahan sampel saja. Masuk dalam kubur dah tak ada payah lagi. Mudah-mudahan dapat pengampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita dapat payah, susah macam mana dalam hidup di dunia sekalipun, jangan kita rasa nanti mati aku seronok. Itu pulanya sudah tertipu. Seolah-olah kita rasa kita confirm syurga. Ya Allah, piadakan aku ya Allah dari dunia daripada segala fitnah ya Allah. Piadakan aku dapat sabar atas ujian ya Allah. Selamatkan aku. Begitu juga sudah matiku ya Allah. Jangan kena siksa ya Allah. Jangan kena siksa, jangan dapat derita lepas matiku ya Allah. Dan matikan aku dalam husnul khatimah ya. Tak boleh kita dapat ujian, dapat macam-macam, terus dalam hati kita jannah lah ni. Itu terus kita dah kena ujian, dapat lagi besar punya ujian, iaitu apa? Dapat rasa aman pula daripada murka Allah. Dan kau dapat susah macam mana di dunia, Allah nak kasih susah di akhirat, boleh tak? Boleh. Boleh. Maka mohon pada Allah Ta'ala, minta ringan dunia, minta ringan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya Allah ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Penutup umur kedua daripada Anas radhiyallahu an berkata, telah berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenai seorang bayi hingga mencapai umur akil baligh, apa yang dikerjakannya dari kebajikan dicatatkan pahalanya untuk kedua ibu bapanya. Jika ia melakukan kejahatan, tiadalah dicatatkan atasnya dosa, dan tiada pula atas kedua ibu bapanya. InsyaAllah ini akan kita sambung pada pertemuan akan datang dalam bab ini ya, tentang apa penutup umur kedua, iaitu umur kedua apa? Atas dunia. Umur pertama alam arwah kita sebelum lahir. Umur kedua sekarang semua kita sedang dalam umur kedua. Semua dalam umur kedua. Semua dah hadir daripada alam arwah. Dan umur kedua ni macam-macam peringkat. Ada yang kecil, ada yang budak, ada yang dah tua. Ada yang dekat mati, ada yang lama mati. Umur kedua ini. Satu-satu mak kita dah masuk, bapak kita dah masuk. Umur ketiga iaitu apa? Dalam alam kubur. Umur keempat sekaligus dibangunkan oleh Allah Ta'ala alam mahsyar. 50,000 tahun. Kemudian umur kelima sama ada kekal dalam syurga, na'udzubillah, ataupun kekal dalam api neraka, berlindung sama Allah Ta'ala ya. Begitu insya-Allah akan kita baca kitab ini, mudah-mudahan dirahmati Allah Ta'ala. Kita sekarang baca Wirdul Latif.